Pertamanya kita menyambut baik pengumuman calon yang dibuat oleh Datuk Wira Ahmad Jazlan tempoh hari, yang mana bagi PRK Lenggiri pada kali ini kita akan menampilkan calon muda, iaitu daripada selaku Ketua Pemuda Negeri Kelantan dan juga Ketua Pemuda Gua Musang, Saudara Asmawi Fikri telah diumumkan sebagai calon bagi PRK N43 Nenggiri. Maka di Kelantan kita pemuda-pemuda terutamanya menyambut baik, kerana bagi kami sekiranya Mawi ataupun Azmawi ataupun Awi, kita kenali sebagai Awi KP, menang di PRK N43 Nenggiri ini, maka bukan sahaja Awi ini akan membawa suara rakyat-rakyat di negeri, tapi secara tidak langsung Awi ini dapat membawa suara anak-anak muda seluruh Kelantan. Kerana kita tahu sekarang ini dalam Dewan Undangan Negeri Kelantan ini, suara anak muda tak ada satu adun ataupun YB pun yang boleh bawa suara. Maka saya menerima baiklah pengumuman calon bagi N43 Nenggiri ini ialah diberikan kepada saudara Azmawi. Alhamdulillah, selepas pengumuman tersebut, kita pemuda UMNO Kelantan terutamanya telah pun beberapa kali memesyuarat dan juga merangka gerak kerja ataupun strategi untuk menawan kembali Nenggiri ini. Dan seperti saya sendiri sudah hampir 5 hari saya turun di PDM Felda Perasu, yang mana kita dapat lihat feedback ataupun sambutan daripada pengundi-pengundi di Felda Perasu ini amatlah positif. Pertamanya, ramai yang memberitahu bahawasanya Awi KP ini memang daripada dulu sudah lama turun dan jaga rakyat di Nenggiri ini, terutamanya di Felda Perasu. Dan kita juga dapat feedback bahawasanya Awi ini memang seorang yang mesra dengan pelbagai golongan umur, tak kira sama ada anak muda maupun orang yang berumur. Jadi bila kita tengok kalau feedback yang positif macam ni, kita pemuda UMNO Kelantan terutamanya sangat yakin bahawasanya Mawi ini akan diberi peluang. Dan di peringkat selaku Esko Pemuda UMNO Malaysia, kita juga telah berbincang secara tidak langsung bersama sahabat-sahabat pemuda seluruh negara, dan mereka semua menganggap pengumuman ataupun peluang yang diberikan oleh Presiden UMNO Yang Amat Berhormat Datuk Seri Zahid Hamidi ini kepada orang muda selaku calon, pemuda sangat teruja untuk turun dan sama-sama membantu untuk berkempen bagi memenangkan calon kita, insya-Allah.